Oh, you're using? Ah, you're using? Okay, okay. Aku nak record, aku nak record. Put your phone outside. Don't bring it. Recording? Let's go! Mana siap dorang? Tak dorang pun. Oh shit! run to the center, come! Be a brave man, bro! Flag! Penat, sir! Flag, licang! Cover! Ini kena dah tu, eh? Tengah! Cover, licang! Cover! Hey! Ni mah letak tengah shoot lah. Tengah. Ambil lah, Jay. Boleh. Ambil ni. Masuk GoPro. Who's using? You're using? Okay. Aku dah record dah, Boleh record dah. Ini lah masa-masa dia. Sakit!
korang simpan, korang simpan. PST Team Delta. Huah! On. Ambil kawan-kawan dia. Ambil kawan dia. Semua dah paisi lah. Leman. Leman. Leman ni sikit. Leman, Leman. Leman. Apa tak payah? Hidup macam Jin tadi. Dah. Jin dah macam ni, Syul. Macam pencuri nak masuk rumah, Amir.